Kuching. Sebuah pusat pentadbiran baru bakal dibina di daerah Kulai dan projek menaik taraf infrastruktur di Taman Negara Pulau Kukup, Tanjung Piai Pontian sedia untuk digunakan. Jadi laporan penuh bersama Anas Muhammad Nur. Silakan Anas. Terima kasih. Pembinaan pusat pentadbiran daerah yang baru di Kulai bakal memudahkan penduduk setempat untuk berurusan dengan kerajaan selain menyediakan kemudahan lebih efisien. Pusat itu akan dibina di kawasan seluas 4.98 hektar di Indapura dengan peruntukan sebanyak 60.3 juta ringgit seperti diumumkan Menteri Besar Datuk Muhammad Khalid Nordin baru-baru ini. Pegawai Daerah Kulai, Mat Zaknal Misran berkata, fasa pertama yang menempatkan pejabat tanah dan pejabat daerah bermula April ini dan dijangka siap pada 2019. Semua jabatan jawatan kerajaan semua menyewa di rumah kedai. So dan scattered. Beritahu kan, nampak di Indah Pura ada, Bandar Putera ada, Bandar Puteri ada. Jadi masyarakat nak mendapatkan perkhidmatan kerajaan sangat-sangat sukar. Dah lah kita punya bastian dekat RTC. Dan macam mana kalau orang dari kampung nak pergi ke pendaftaran dalam masa yang sama nak pergi ke kebajikan, terpaksa naik teksi satu itu yang menjadikan perkhidmatan kita tidak begitu efisien. Pembinaan tepat pada masanya memandangkan pertumbuhan penduduk semakin pesat, jangka mencapai hampir setengah juta orang dalam tempoh tiga tahun. Jumlah semasa penduduk Kulai adalah seramai 260 ribu orang. Untuk kesenangan rakyat-rakyat orang Kulai untuk buat dekat jalan JPO, untuk senang untuk semua jabatan daerah-daerah dekat kawasan sama tempat untuk senang untuk rakyat Kulai. Tempat yang baru ni pada saya lebih uh, eksklusif dan inklusif lah, lebih mesra, mesra pelanggan kerana uh, lebih dekat dengan uh, apa tu lebur raya dan uh, pada masa akan datang saya juga dipahamkan uh, semua pejabat-pejabat uh, kerajaan termasuklah federal dan uh, kerajaan negeri akan berpindah di sana dan uh, secara tidak langsung akan memudahkan uh, perkhidmatan uh, rakyat kepada kerajaan dengan adanya pusat pentadbiran baru dia uh, ditempatkan dalam satu tempat Jadinya orang boleh mendapatkan perkhidmatan semuanya dalam satu tempat. Tak perlu buang masa dan mengeluarkan kos untuk mendapatkan perkhidmatan. Fasa kedua projek masih dalam penelitian dan sekiranya diluluskan, ia akan menempatkan jabatan-jabatan kerajaan lain antaranya Majlis Amanah Rakyat Mara, Pejabat Agama Islam Daerah dan Jabatan Imigresen. Projek naik taraf infrastruktur di Taman Negara Pulau Kukup Tanjung Piai Pontian oleh pihak berkuasa wilayah Iskandar Irda siap 31 Disember lalu. Pembangunannya bermula sejak Mac 2015 itu melibatkan kawasan seluas 80 ekar membabitkan kos 6 juta ringgit bagi memberi kemudahan kepada pengunjung mengelilingi pulau tersebut yang juga pulau hutan paya bakau terbesar dunia. Pengarah projek Muhammad Zah Mustama berkata projek naik taraf itu melibatkan laluan pejalan kaki sepanjang 1.6 km dan jeti penumpang. Berkeluasan asal 3,600 ekar, Pulau Kukuk tidak dibangunkan sepenuhnya bagi menjaga habitat asal hidupan serta memelihara kira-kira 27 spesies bakau selain memastikan Pulau Kukuk kekal sebagai tapak tanah ramsah. Tetapi oleh kerana dengan tujuan untuk melindungi kehidupan semula jadi di sini, habitat semula jadi di sini. Jadi kawasan yang dibangunkan untuk kemudahan awam hanya uh, sekitar 80 ekar saja. Ya. Jadi uh, dari segi kemudahan asal yang ada uh, di Pulau Kukup ni ialah kemudahan uh, pejalan kaki boardwalk yang kita lihat tadi. Asalnya uh, ialah ...sepanjang 600 meter. Eh? Pembinaan laluan pejalan kaki menggunakan kayu berlian dari Sarawak... ...dan dipasang menggunakan teknologi gelulam. Laluan pejalan kaki itu kini dalam proses akhir penilaian... ...sebelum diserahkan sepenuhnya kepada Pembananan Taman Negara Johor. Slogan pertanian adalah perniagaan bukan hanya sekadar slogan kosong. Ia dibuktikan seorang pengusaha Cili, Fertigasi, Muhammad Nur Alam Sahroni... ...36 tahun yang menjalankan aktiviti pertanian itu sejak 5 tahun lalu... Beliau mengambil keputusan untuk berhenti bekerja sebagai pegawai di sebuah syarikat berkaitan kerajaan GLC selepas berkhidmat hampir 10 tahun. Tidak menyesal dengan keputusan dibuat kerana pertanian memberi pulangan yang lumayan kepadanya. Nur Alam mula mengusahakan tanaman cili di belakang rumahnya di Felda Semencu pada tahun 2012. Apabila semakin berkembang, beliau mendapat kepercayaan Pejabat Pertanian Daerah Kota Tinggi untuk meneruskan usaha tanaman cili di tanah seluas 9 ekar di Tanjung Sedili, Kota Tinggi pertanian adalah salah satu sektor yang boleh untuk kita ambil dan ceburi dan apabila saya memilih pertanian pula uh, kaedah yang bagaimana dan apabila saya merujuk kepada jabatan pertanian dan uh, jabatan pertanian mencadangkan kita menggunakan kaedah yang ada teknologi iaitu kaedah menggunakan sistem fertigasi uh, pada peringkat awal No Alam menanam cili dalam 800 polybag dan sehingga kini mencapai 35000 polybag cili fertigasi. No Alam turut membuka kursus penanaman cili kepada petani-petani yang mahu menceburi bidang tersebut dan kini 30 petani mendaftar di bawah fertigasi hijau Johor yang diketuai beliau sendiri. Menurut Penolong Pegawai Pejabat Pertanian Kota Tinggi Saiful Lizan Mustafa, sebuah pusat senti pengumpulan hasil tanaman fertigasi telah dibina di Felda Semencu dan dijangka mula beroperasi Februari ini. Hasil pengeluarannya akan dipasarkan secara terus oleh pihak pharma. Pejabat pertanian juga akan terus memberi bantuan kepada mereka yang mahu menceburi bidang pertanian. Kita membantu dari segi iman nasihat dan juga bantuan-bantuan yang sepatutnya uh, diterima oleh pengusaha-pengusaha vertigasi seperti impu-impu uh, pertanian dan juga uh, bengkel seperti ini uh, yang kita panggil dia pusat senti vertigasi yang telah diluluskan. Paparan itu mengakhiri sebagian bahan berita dari Johor petang ini. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri.